buddies. Kalau kereta sana laju, mampus tu. Tak jadi apa pun tu. Mampu bila China ni. Tak raya boleh U-turn je lah. Tak ada ke kanan ke kiri kau tahu dia bawa. Weh, takut bodoh tengok dia bawa. Mabuk ni. Awak laju lah tu, awak laju. Aku rasa aku ni mabuk.